kepada kami dan kami tidak melawat orang-orang sakit. Lalu itu kami tidak melawat dan kami tidak menjaga daripada berlakunya pergaduhan, perselingkahan di antara kami ini. Kamu tidak akan diberi ganjaran upah daripada Tuhan kamu, bahkan dia akan jendela kamu juga. Saya tak Muawiyah. Lalu dia kata gitu kepada Datuk kepada Tasni macam mana? Hayu nak masjid. Hayu masjid. Kita berada. Ada orang yang kita tak ada langgar. Ada orang yang dia keras, dia langgar. Berani. Ada orang yang hati dia guna kata aku, hati dia salah. Umar tu kalau orang buat sana dekat pada dia. Dekat pada dia, Umar ada dalam menanggung sifat orang. Jadi ada orang juga, ada orang yang jadi kalau orang dia tak marah pada orang yang tak berkat, Allah sejak begitu. Kita tengok pembawaan kita panjang zalim. Jadi dalam masalah kezaliman ini tidak boleh membantu orang yang zalim. Kalau kita musuh orang yang telah kita pilih dulu, pilih di masa kita pilih dia baik, dia ambil. Tapi entah dia mendapat jawatan, dia tak ambil lah. Dia melakukan banyak kesalahan. Dia tidak menunaikan hak-hak dia. Bahkan dia pilih kerani dia dan walaupun ada orang yang lebih baik daripada dia. Maka pada masa itu kita kena tukar pilihan untuk pilihan lain. Ikhtiar amsal per-amsal, kena pilih orang yang baik kemudian baik. Sebab itulah disebut dalam satu hadis, ma min muslimin ma min amdin yaliya amran muslimin syari'an. Ataupun hadis Umar, man waliya min amril muslimin syai'an fawalla rajulan li mawaddatin aw qarabatin bainahuma faqad Allah wa rasuluhu wal muslimin. Barang siapa yang dilantik memegang kuasa untuk menjaga urusan orang-orang Islam, kemudian dia lantik seseorang hanya kerana suka dia kepadanya atau kerana ada kaitan kekeluargaan dengannya, maka dia telah khianat pada Allah dan pada Rasulnya dan pada orang-orang yang beriman. Dan satu hadis sebut, man waliya min amri muslimin syai'an fawalla rajulan wa waliyu man wa aflaha lil muslimin minhu faqad qala Allah wa rasuluhu wal mu'minin. Barang siapa yang menjaga urusan orang Islam, kemudian dia lantik pembantu dia seorang lelaki yang biasa-biasa saja, oleh kerana mungkin dia kerani dia, sedangkan dia dapati ada orang yang lebih layak untuk jawatan tersebut, maka dia telah khianat pada Allah, pada Rasul dan pada orang-orang yang beriman. Kenapa kita sentuh dengan masalah ini ketika membicarakan masalah wala terkanu ila allazina zalamu? Kerana kita berada di ambang pilihan raya. Ambang pilihan raya ini satu jalan untuk kita melaksanakan jihad yang disebut oleh Sayyid Hawa rahimahullah sebagai al-jihad siyasi, jihad politik. Jihad ini ada jihad bil anfus dengan diri, jihad bil mal dengan harta, ada jihad ta'lim, jihad dengan pendidikan, ada jihad politik. Maka perlu dilaksanakan jihad tersebut dalam konteks amar ma'ruf dan nahi munkar, bukan konteks urus ala sultan, bukan konteks keluar menentang kerajaan dengan bersenjata. Itu lain. Jadi ini atas asas melaksanakan amar ma'ruf dan nahi munkar. Maksud hendaklah kita ramai-ramai dari kampung menyatakan penyaksian. Kita mesti masalah itu
ketika menafsirkan walaupun kami yang lalu pada masa kita. Kita masih ada pada hadis ini nak baca tafsir apa habis ayat tadi. Tapi dah pada hadis. Tak pula saya pada setakat ini sahaja untuk tafsir. Jadi kita berci walaupun kami ilan ladina zalamu pada masa kita. Selepasnya ada lagi ayat wa aqimis salata tarafa bin-nahari wa zulafan min-al-laili innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Dan diberikanlah sembahyang. Itu ayat itu akhir itu kita akan tafsir. Cuma sebelum saya tutup penafsiran ayat wala taqulu lillahi disebut oleh Syekh Awal Allah sebagai amanah saya bikinkan juga. Dia kata wa Allahu dzulmi ta'jilu kitabillahi wa rabbih. Seburuk-buruk, seberat-berat, seteruk-teruk jenis-jenis kezaliman ialah tidak melaksanakan kitab Allah Ta'ala, membiarkan kitab Allah Ta'ala ini tidak dilaksanakan isi-isinya dan menolakkan. Dan di antara kezaliman wa minaz zulmi al-i'tida'u ala ibadillah. Di antara perkara kezaliman yang berlaku ialah mengganggu orang-orang, mengganggu hamba-hamba Allah Ta'ala, mengganggu Allah Ta'ala, merampas hak-haknya. Itu disebut oleh Syekh Awal Allah. Ta'zim kita bila dia tidak Allah Ta'ala ini tidak dilaksanakan, tak bisa. Ini boleh diurai panjang lebar. Allah Ta'ala kita tiba kepada hadis. Hadis yang ingin saya bacakan kepada diri saya dan tuan-tuan pada hari ini adalah satu hadis yang sangat menarik. Ada maknanya saya. Boleh tengok hadis yang kedua. Dalam Riyadhus Shalihin ini hadis yang ke-560. Hadis yang ke-560 di bawah tajuk Babul karami wal judi wal infaq fi wujudil khairi thiqatan billahi ta'ala. Bab pada menyatakan sifat suka bernafkah, suka memberi. Babul karami, orang yang berhati mulia yang suka bagi nafkah, bagi belanja pada jalan Allah Ta'ala. Bak ada menyatakan orang yang bermurah, orang yang sungguh infak pada jalan Allah Ta'ala, sifatkan billah, kerana yakin pada Allah Ta'ala. Ada bak tersebut. Itu bak yang senang dulu. Hadisnya hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul mathalul bakiri wal munfiqi kamathali rajulaini alaihima jubbatani min hadirin min sudiyihima ila tarafihima fa'ammal munfiqu fala yunfiqu illa sabaqat aw waqarat ala jildihi hatta tu'tiya bananahu wa ta'fu atharahu wa ammal bakhiru fala yuridu an yunfiqa shay'an illa lasiqat kullu halqatin makanaha fahuwa yuwassi'uha wa la tattasim. Maknanya bandingan orang-orang yang bakil, bandingan orang yang bakil dengan orang yang